kapsul berita 12 Februari 2018 tajuk-tajuk berita hari ini. Kes pembantu rumah warga Indonesia Andalina Lisio yang didera sehingga mati di Bukit Mertajam semalam. Seorang warga emas yang juga ibu kepada dua suspek penderaan wanita itu ditahan polis hari ini. Wanita yang berusia 60 tahun itu ditahan di Georgetown pada pukul 2.30 petang oleh sepasukan anggota polis dari Ibu Pejabat Polis Daerah Seberang Perai Tengah anak wanita itu seorang lelaki dan adik perempuannya berusia masing-masing 36 dan 39 tahun yang merupakan majikan mangsa ditahan semalam untuk membantu siasatan. Sementara itu, Ketua Polis Daerah SPT, Assistant Commissioner Nick Ros Azhan Nick Abdul Hamid berkata, bedah siasat ke atas Adelina selesai petang tadi di unit forensik Hospital Seberang Jaya. Menurutnya, hasil bedah siasat yang dibuat Mendapati punca kematian adalah disebabkan kegagalan fungsi organ badan disebabkan kekurangan darah. Adelina yang diselamatkan orang awam ditemukan lebam pada bahagian kepala dan muka, cedera di lengan dan kedua-dua belah kaki sehingga bernanah dipercayai terkena air panas. Dia turut dibiarkan tidur bersama anjing di luar rumah sejak lebih sebulan lalu selain tidak diberikan makan secukupnya. Kes kematian Nur Aina Nabihah 9 tahun yang maut selepas didakwa didera oleh bapa kandung dan ibu tirinya pada 31 Januari lalu. Kedua-dua tertuduh dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Port Dickson hari ini. Bapa kandung Nur Aina Nabihah Muhammad Abdullah Muhammad 35 tahun didakwa mengikut seksyen 302 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman gantung sampai mati jika sabit kesalahan. Muhammad yang juga anggota tentera berpangkat sarjan didakwa melakukan perbuatan itu di rumah yang disewanya di Jalan Vista Jaya 5, Taman Vista Jaya, Lukut antara 8.30 malam hingga 11.30 malam. Bagaimanapun tiada pengakuan direkodkan daripada tertuduh. Mahkamah menetapkan 15 Mac depan untuk sebutan semula kes. Sementara itu isteri tertuduh berusia 34 tahun dibebaskan dengan jaminan mahkamah mengikut seksyen 118 kanun prosedur jenayah bagi dijadikan saksi pendakwaan kes berkenaan. Nur Aina Nabiha disahkan meninggal dunia sekitar jam 12.30 tengah malam 1 Februari lalu. Bedah siasat ke atas kanak-kanak itu mendapati dia mengalami kecederaan parah, hati koyak putus pankreas patah tulang rusuk kiri dan kanan serta terdapat kontusi atau lebam dalaman pada usus besarnya Pengarah dan penerbit pengiklanan Ahmad Fairuz Ahmad Rosli yang dikaitkan dengan kes pelakon Datuk Farid Kamil didapati negatif dadah Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan Assistant Commissioner Syahrul Rinain Jaiz berkata keputusan itu diperoleh hasil saringan air kencing terhadap amat virus yang juga dikenali dengan panggilan OSH. Akhbar hari ini melaporkan amat virus tampil memberi keterangan bagi membantu siasatan kes penyalahgunaan dadah bersama pelakon Sofi Jikan di Balai Polis Sentral Johor Bahru semalam. Sebelum ini, polis memberi tempoh selama dua hari kepada penyanyi yang dikenali sebagai Phil Dawes dan Ahmad Tajuddin atau Taj untuk tampil membantu siasatan. Ini berikutan laporan polis yang dibuat Farid Kamil di Balai Polis Taman Tun Dr. Ismail di Ibu Negara pada 31 Januari lalu mendakwa dianiaya tiga rakan artis yang memasukkan dadah ke dalam minumannya. Berikutan laporan itu, pelakon Sofi Jikan ditahan di Balai Polis Mutiara Damansara pada pukul 11 malam 8 Januari selepas dia tampil memberi keterangan berikutan laporan yang dibuat Farid. Kita beralih ke berita ringkas. Seekor babi hutan menimbulkan kekecohan di Jerantut apabila memasuki sebuah pasar raya di daerah itu kira-kira pukul 8.30 pagi tadi. Haiwan berkenaan yang dipercayai sesat menuju ke bahagian barangan plastik kemudiannya dihalau oleh pekerja berkenaan sebelum lari keluar dari situ Jurucakap Pasar Raya Berkenaan yang enggan dikenali berkata pihaknya bertindak membuang barangan plastik yang ada di bahagian tersebut serta membersihkan kawasan berkenaan Presiden Persatuan Bola Sepak Kelantan Kafa Bibi Ramjani Ilyas Khan resah dengan prestasi pasukan Kelantan yang kurang memuaskan selepas tiga perlawanan saingan Liga Super 2018. Bibi Ramjani berkata prestasi tersebut memberi tekanan kepadanya selaku pemimpin persatuan berkenaan terutama pada tahun pertama beliau menerajui kafa. Kelantan kini berada di kedudukan tercorot dalam carta Liga dengan hanya mengutip satu mata ketika seri satu-satu bertemu Terengganu di Stadium Sultan Muhammad IV dan tewas dua perlawanan di tempat lawan. Kaps berita hari ini diakhiri dengan persembahan pasukan Sorak Korea Utara yang memberi semangat kepada atlet mereka di sukan Olimpik musim sejuk yang sedang berlangsung di Korea Selatan. Ada gambar atau video menarik #kapsberita di Twitter dan Instagram. Terus layari utusan online untuk perkembangan berita-berita terkini.